Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'. Pertama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan izin dan inayahnya pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini kita dapat bersama-sama dalam program yang dianjurkan khas oleh pihak Yayasan Mu'alaf Malaysia yang menghimpunkan anggota beruniform pasukan keselamatan daripada mereka yang saya difahamkan daripada kalangan para mu'alaf yang memeluk ataupun yang sudah beragama Islam. Jadi ini satu program yang sangat besar, harmoni dan penting dalam musim ataupun tema kemerdekaan negara pada hari ini. Tidak membuang masa, saya ingin memperkenalkan ahli-ahli panel yang akan bersama dengan kita pada pagi ini membincangkan satu tajuk taklif mu'alaf dalam mengisi kemerdekaan negara. Apatah lagi yang bersama dengan kita ini memang terlibat secara langsung dengan keselamatan dan juga keamanan negara tercinta ini. Di sebelah kiri saya yang berbahagia sahibus samahah Datuk Profesor Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Kerajaan Negeri Perlis. Di sebelah beliau tidak asing lagi tokoh negarawan kita yang berbahagia Datuk Brigadier General Datuk Seri Jamil Khair Baharum, penasihat agama kepada yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia. Dan kita juga, saya dimaklumkan bersama-sama dengan kita sahibus samahah Datuk Abdul Halim Tawil, Mufti Melaka, yang baru sahaja selesai program bersama dengan tuan-tuan. Jadi untuk tidak melengahkan masa, bagi meneruskan agenda perbincangan forum kita pada pagi ini dalam tajuk yang sangat relevan, iaitu peranan atau tugas yang perlu dimainkan oleh golongan mu'alaf, khususnya mereka yang terlibat dengan pasukan beruniform, pasukan keselamatan yang bertanggungjawab dengan keselamatan dan keamanan negara. Jadi saya mulakan gelanggang perbincangan ini, diskusi kita pada pagi ini, dengan soalan yang pertama kepada yang berbahagia Datuk Seri Brigadier General Jamil Khair Baharum, penasihat agama kepada yang amat berhormat Perdana Menteri. Minta Datuk Seri untuk memulakan dalam perbincangan kita ini tentang kedudukan mu'alaf di sisi agama Islam. Kemudian mungkin Datuk Seri juga boleh memberikan sedikit respon. Kadang-kadang golongan mu'alaf ini ada pandangan-pandangan negatif yang dilemparkan kepada mereka. Sebenarnya golongan mu'alaf ini juga sangat berperanan dalam dakwah dan juga dalam keamanan, dalam perkembangan umat Islam di Malaysia khasnya dan di dunia secara amnya. Dan kita minta juga Datuk Seri untuk memberikan pandangan tentang peranan golongan mu'alaf khususnya dan seluruh umat Islam dalam mengisi kemerdekaan dan mempertahankan keamanan yang ada dalam negara yang tercinta ini. Saya memberikan ruang seluas-luasnya kepada yang berbahagia Datuk Seri untuk memberikan pandangan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya hormati, dikasihi selaku moderator pengacara forum, mini forum kita pada pagi ini, yang saya hormati rakan panel forum saya yang berbahagia sahibus samahah Datuk Mufti Kerajaan Negeri Perlis, Datuk Muhammad Asri dan Zainal Abidin yang terbang jauh datang daripada Perlis. Saya pun semalam ada di Kedah, balik malam tadi pasal program pada pagi ini, dan saat lagi saya ada satu lagi program dekat dengan KLIA sana, Mobile Peak Hotel. Saya beritahu kat penganjur tadi, sebab boleh kena penganjur saya naik tadi, terus saya masuk sini, saya minta maaf kat Dr. Asri.
Mereka mai jemput saya, terus pindah pula pergi duduk bilik sebelah. Saya kata, aku ni dah umur tua dah. Jenis-jenis mantan ni nak berjalan banyak-banyak. Aku malas nak berjalan dah, lagi pula nak duduk. Saya ni tuan-tuan, lama dah tak berforum. Sejak daripada berhenti-berhenti forum, masuk jadi menteri dulu. Sampailah hari ni, ni saya ingat baru pertama kali forum balik kot. Jadi, saya nak dengar juga tadi Mufti Kerajaan Melaka, Ustaz Tawil nak cakap tadi, Hadi Tawil, saya nak dengar juga apa buah pemikiran, pandangan. Jadi ada juga tadi hak duduk meja saya tadi, dia kata, Tok, jomlah pergi pindah. Kata kalau hang suruh aku pindah pula, aku balik. Tapi tak main apa forum lah hampa. Kan? Dia, tak, kalau saya tak bagi macam tu, mereka duduk kira, duduk kira, yalah, no need to serba salah. Pasal dia rasa serba salah, tak cukup penghormatan, tak cukup ihtiram. Tak, tak. Saya ni senang orang kampung, kita mai di sini untuk pada hari ni kita nak share daripada pengalaman, kita nak share daripada idea. Jadi bukan jadi masalah sangat untuk saya nak duduk di belakang sekejap tadi, sebab saya nak beritahu tu hak meja duduk belakang saya tadi, takut mereka duduk serba salah. Tok Jamil marah ke? Tak, saya tak marah. Tapi bila dah paksa suruh saya pindah balik, pergi balik, pergi balik, actually it's not a protocol yang wajib nak kena ikut pun. Tak masuk holding room pun tak apa. Ni penyakit penganjur ni, dia bila main ni kena masuk dulu bilik holding room. Padahal duduk kan buat apa pun. Duduk sengap tentu saja, kalau ada nasi berani bawang 2-3 pinggan, ha, boleh lah gagak. Faham? Tuan-tuan dan puan-puan, pagi ni kita nak cakap soal yang berkaitan dengan kemerdekaan, dan kita nak hubung kaitkan dengan peranan yang ada kaitan juga dengan rakan-rakan mu'alaf yang ada pada hari ni. Saya tak tahulah ni mufti akan tentukan tadi tempoh mu'alaf ni berapa lama kau, sampai ke bila-bila pun. Tapi kalau sampai ke bila-bila, bagus juga. Pasal salah satu daripada cabang asnaf yang layak untuk terima zakat ialah mu'alaf puluh buhu. Jadi kalau sampai bila-bila, untung juga. Tapi kalau tertera macam Datuk Muhammad Chin ni, kedai pun dia punya outlet sampai berapa belas. Jadi kalau outlet dia pun banyak, lepas tu zakat pun dia terima banyak kat dia. Jadi tuan-tuan, sampai bila pun tak boleh nak keluar zakat kita ni. Tuan-tuan dan puan-puan, kita melihat bahawa di dalam Islam, betapa zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sewaktu Fathul Makkah, kita melihat bagaimana kalangan sahabat-sahabat yang baru masuk Islam disantuni oleh Nabi, sehingga pada waktu itu timbul rasa perasaan para sahabat, di antaranya kalangan daripada Muawiyah, kalangan daripada kalangan sahabat-sahabat yang baru masuk Islam yang kaya raya, sehingga para sahabat timbul rasa kecemburuan. Yang pertama saya nak bawa daripada sini ialah betapa Islam itu menyantuni sehingga sampai kelayakan untuk diberi zakat dan sebagainya, sehingga sahabat lain cemburu dan merasakan betapa Rasulullah tidak meletakkan keutamaan kepada mereka yang datang daripada Madinah. Mereka yang awal itu menyantuni pada peristiwa hijratul Rasul. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqa. Allah kata golongan yang membantu, yang berhijrah, orang pi hijrah, ulaika humul mu'minuna haqqa. Mukmin yang sebenar pada sisi Allah. Tapi sahabat ni bila Nabi santuni mereka yang baru masuk Islam di Mekah pada peristiwa Fathul Mekah, mereka kata, ya Rasulullah, kami dulu kan tolong kamu, kami dulu kan berhijrah bersama dengan kamu, kami yang duduk di Madinah ini orang yang pertama menolong dan juga membantu. Kisah yang cukup hebat, Sa'ad bin Rabi', cerita saya bagaimana Osman bin Affan, bagaimana Sa'ad, kalangan-kalangan mereka yang membantu orang yang berhijrah pada waktu itu, mengorbankan sebahagian daripada harta mereka. Peristiwa Mekah, Fathul Mekah, tak menampakkan pun di sudut material, mereka ini mendapat imbuhan yang besar. Maknanya kalau hari itu waktu Nabi berhijrah, mereka melapor kepada para sahabat, kalau itulah ukurannya, maka Fathul Mekah, pelaburan harus dipulangkan balik kepada mereka kalau ukurannya begitu. Tetapi Nabi kata, wahai para sahabat, waktu mereka dah mula hati dah ada berbolak balik, Nabi kata, wahai sahabat, sebenarnya walaupun sebenarnya aku ni orang Mekah,
aku berada lahir daripada Mekah. Khadijah juga wafat meninggal dan dimakamkan di Mekah. Tetapi peristiwa Fathul Mekah tidak menyebabkan aku balik kekal berada di Mekah. Mungkin mereka dapat habuan daripada pembahagian harta-harta daripada Mekah ini. Tetapi aku balik bersama dengan kamu berada di Madinah. Tidakkah aku ini sebagai ukuran yang paling tinggi, tubuh dan juga jasad manusia yang disayangi di langit sana? Maka aku kembali berada bersama dengan kamu di Madinah. Barulah sahabat tadi rasa tersedak kesilapan mereka. So saya melihat bahawa dalam konteks Islam, betapa Islam menyantuni golongan-golongan yang dipanggil mu'allaf ini. Cuma macam saya kata tadilah, sampai berapa lama, sampai had mana, sampai bila. Jangan sehingga sampai dah mati pun, sahabat kata yang mati siapa? Mu'allaf. Jadi sampai bila kita nak selesaikan pada panggilan yang seperti ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bercakap soal kemerdekaan. Saya ingat, oleh kerana ini kita semua badan beruniform, saya masih ingat lagi sewaktu kita bincang dengan ATM. Sebab saya masih ingat lagi sebelum penumpuhan bakar ni, bakar ni daripada polis, kita pernah menubuhkan Jumaat dekat dengan tentera, di dekat dengan apa, tentera Brunei. Saya dijemput sebagai salah seorang daripada kumpulan pemikir untuk kita nak buat dasar penubuhan. Pada waktu penubuhan kagak, saya masih ingat lagi bila orang panggil tanya tu, kagak ni nak duduk di mana dalam konteks peperangan. Maksud saya dalam konteks perang nak ikut Red Cross ke? Red Cross ni ialah Bulan Sabit ataupun kalangan daripada pembantu-pembantu untuk dalam medan perang sebagai tenaga doktor dan jururawat. Kita nak duduk di mana? Adakah kagak ni nak duduk di dalam pasukan yang sama tadi? Maksud kenapa ada perbezaan? Kerana kalau dia masuk dalam kumpulan Red Cross, tak boleh ditembak dan tak boleh nak menembak. Ada latihan menembak barangkali. Ada latihan menembak barangkali, tetapi bila dalam suasana peperangan konvensional, kita tengok dalam United Nations telah menetapkan kumpulan ini tak boleh nak ditembak. Tak boleh untuk nak di mereka juga menembak orang. Maka kita ambil kesimpulan. Jadi maknanya, kalau kita pakai satu lambang ni kalau berlaku perang, kalau berlaku peperangan, maka kita takkan ditembak. Di satu sudut untung juga. Pasal orang tak boleh tembak kita. Sudut yang sama juga, kita juga tak boleh menembak orang. Ha, ini. Tapi saya bincang balik, kita bincang balik, kita brainstorm balik. Tang mana pula kita nak letak yang di sana Quran kata inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan 'alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal Quran wa man awfa bi ahdihi minallah. Allah nak beli daripada orang yang berjuang pada jalan Allah ni ganjaran syurga, sama ada mereka membunuh ataupun terbunuh. Maka Allah nak beli dengan ganjaran syurga. Jadi kalau tak boleh menembak, macam mana pula kita nak membunuh? Dan tak boleh ditembak, macam mana pula kita untuk dibunuh? So, perbincangan itu agak panjang, dalam. Dan akhirnya, kagak kita putuskan boleh menembak dan boleh ditembak. Artinya dia termasuk dalam combat juga. Red Cross dia kekal. Sebab itu bila saya bertugas 9 bulan dekat Somalia, 9 bulan Somalia. Somalia ni dia mission yang agak different sikit. PBB mission. Kalau di tempat lain, saya dah sampai dah. Bosnia dah sampai dah dekat dengan tempat-tempat perang lah. Timur-Timur, Lasti. Dah sampai dah dekat dengan Kamboja. Dah pergi dah tempat perang. You name it. Lebanon. Tapi yang saya bertugas paling lama, 9 bulan solid tak boleh balik ke Malaysia. Kalau tempat lain dia ada juga masa RNR, Relax and Recreation ni. Dia boleh berhenti juga, seminggu dia balik mai bercuti di kampung, jumpa keluarga, isteri, anak, adik-beradik. Tapi mission Somalia tak boleh balik.
Saya pergi immediate selepas daripada peristiwa Black Hawk Down. Yang rajin tengok Black Hawk Down kan? Ada biasa tengok dah Black Hawk Down? Filem dia. Lebih kurang Mat Kilau lah juga. Ni apa Mat Kilau aja kot. Alim pun tak tengok. Tuan-tuan. Tak pasal Mat Kilau dah masuk ni. Mufti dah masuk dalam Netflix lah. So, jadi dia boleh tengok free lah kot. Hak mana ada lah. Tuan-tuan. Tak sebab saya sebut ni kan siapa? Hak anak-anak kita, hak budak-budak kecil pun pergi bawa masuk balik keluar-keluar. Sepak habis meja kerusi. Pasal apa dia semangat Mat Kilau tu tinggi. So, saudara, saya pergi selepas peristiwa Black Hawk Down. Maknanya, oleh kerana pada masa tu ATM memutuskan, saya tengah duk train. Belajar dah nak pergi ke Bosnia. Tengah duk belajar masuk kelas bahasa. Baru masuk sebulan, bolehlah belajar sikit-sikit masa tu. Dobrosi, Kakusam, maknanya apa habak, habak baik. Gitu. Baru belajar hak tu, tahu-tahu saya dipanggil, ATM beritahu kata, Jamil, you kena pergi ke mission di Somalia. Saya nak bagi tahu cerita Somalia ni bukan siapa. Bukan nak cerita Black Hawk Down, patut sudah. Yang saya nak sebutkan, kalau sekiranya mission itu kita tak boleh menembak dan ditembak, saya maknanya pada waktu tu bagaimana kita nak berperanan dalam mission tersebut. Dan sungguh sampai sana mesti kena tembak sungguh. Pasal waktu tu saya tengah imamkan sembahyang jemaat di Somalia tu. Yalah, masjid kita pun, kita is not a proper light macam masjid di sini lah. Maksud saya tu, buat dengan konkritnya, dengan tiang, dengan pilar semua mahal-mahal, 5-60 ribu ataupun 10 ribu, 15 ribu sebuah masjid. Sana ni kita buat tiang kayu, kita buat plywood, lilin, dinding. Waktu saya duduk tempat Tok Imam, dekat tempat Imam tu, mihrab tempat Tok Imam nak jadi Tok Imam jemaat, masuk rakaat yang kedua, semasa tengah duduk sujud tu, semasa tengah rokok, habis hayat, rokok. Mujuklah pasal saya pun tak habis mana. Kalau habis ni, baca panjang sikit ayat tu, tak rokok lagi lah kot. Tapi oleh kerana tak baca panjang, rokok, elok rokok saja peluru lintas atas belakang. Bunyi meletup, dia masuk kot depan belah kiri, temuih peluru kot kanan. Sudah semayang, pakat bangkit, pindu ukur. Ni beritahu kata, Ustaz, kalau tadi ni, masa tu saya pangkat meja. Bukan meja jenderal, meja. Hak law ni dah masuk, dah bukanlah law ni, lepas dah pun. Mantan dah pun, bersara dah, meja jenderal. Sebab tadi ni nak betul pengusi duk sebut tadi bagi dia jenderal. Aku tak marah lah, tapi hak bawah ni kot dia, dia kata takut pengusi tak prihatin jawatan. Kan? Kalau macam Mufti lah, dia jawatan Mufti. Kalau panggil Timbalan Mufti, dia pun kecil hati ke. Tapi taklah kecil hati kat moderator ni. Sebab, yalah, rank-rank dalam polis dengan tentera ni bukan orang semua faham pun. Sebab apa? Dia kata, yalah, dia kalau macam kata meja ni dah naik atas meja dah kan. Sebab tu kita masa pangkat kapten, dia rajin baca ayat kerusi. Dah naik pangkat meja, dia lupa pergi dah. Pasal dia duduk atas meja. Tuan-tuan. Tak bagi moderator dia ingat. Dia kata jangan nak mereka dengan kawan tu. Dia kata. Tuan-tuan. Saya sebut tadi waktu saya rokok tu, peluru lintas atas belakang. Bangkit pakai duduk ukur. Dia kata tadi, Ustaz, kalau you duduk waktu tengah duduk berdiri, tak rokok lagi, peluru ni betul-betul yang main kat pinggang. Dia masuk kat pinggang kanan, dia keluar kat pinggang kiri. Yalah, saya kata kalau betul peluru tu, saya pun tak main syarah dah sini ni. Tak forum lah pagi ni dah. Arwah bidah kau pun kita tak tahu. Tuan-tuan, yang saya nak sebutkan tadi, betapa Islam meletakkan kemuliaan, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kita nak ambil kemuliaan bagaimana Allah kata dalam Al-Quran surah Baqarah. Ayat ini menjelaskan, jangan kamu fikir, jangan kamu sangka orang yang mati pada fi sabilillah itu mati, bal ahya'un 'inda rabbihim, tetapi mereka hidup di sisi Tuhan mereka. Jadi sebab itu saya kata,
keputusan kita buat hari itu, bincang, kagak duduk dalam kumpulan combat yang boleh menembak dan ditembak. Dia berbeza dengan had dengan Red Cross. Dia berbeza dengan mereka yang bidang perubatan. Sebab itu kalaulah kata dia naik payung terjun, orang tengok daripada bawah, nampak dia pakai ada palang salib ni, walaupun dia tu beruniform daripada musuh sebelah sana, yang duduk di bawah ni musuh sebelah sini, tak boleh tembak dia. Tak boleh tembak. Tapi kalau kagak tengah duduk atas tu, tak ada nak jatuh bawah lagi, boleh tembak. Dia pun kalau duduk di atas, kena belajar lah menembak pun. Sebab saya pergi payung terjun. Ni tuan-tuan, parachut saya pergi. Ada sayap dua pun saya. Jadi jangan tuan-tuan nak fikir tengok Danny ni. Tapi takat lah suruh terjun, tak orang nak boleh lah. Kut, tua orang. Tapi kalau bagi payung boleh lagi. Boleh lah nak terjun kan. Tuan-tuan. So balik pada tadi, maknanya dalam konteks Islam meletakkan betapa golongan-golongan mu'alaf ini adalah merupakan golongan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagaimana yang berikutnya kita nak mengisi kemerdekaan. Tuan-tuan, soal bernegara, dia tak kira sama ada dia Islam tak Islam, apabila dia menjadi sesuatu rakyat dalam sebuah negara, dia tidak merumuskan apa bangsanya, dia tak merumuskan apa budayanya, apa bahasanya, apa anutan agamanya. Apabila dia menjadi rakyat sesebuah negara, tanggungjawab kita untuk menjaga negara tersebut. Begitulah negara Madinah yang diasas oleh Nabi SAW. Yang Quran kata, ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, wa ja'anakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Proses kemampuan manusia ini, bila dia duduk dalam sebuah negara, Allah ciptakan bersuku, berpuak, berbangsa, berbudaya dalam bahasa yang pelbagai, anutan agama yang pelbagai. Matlamatnya ialah lita'arafu, untuk saling kita berkenalan di antara sama satu lain. Dan barulah Allah kata, inna akramakum indallahi atqakum. Di sisi Allah ialah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So saya melihat cantiknya betapa kita negara Malaysia. Hari itu yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, di antara asas awal bila mana dia menjadi Perdana Menteri, dia meletakkan satu gagasan, iaitu keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia artinya kita ada pelbagai bangsa, kita ada pelbagai agama anutan. Tapi kita ni alhamdulillah Allah pilih. Allah pilih sebenarnya untuk mengucapkan dua kalimah syahadah. Sebagai seorang yang mengucap dua kalimah syahadah, kita berada dalam suasana serumpun. Kita berada dalam suasana yang menghimpunkan kita, di antaranya ialah kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini kalimah yang telah mencantumkan kita, yang menyebabkan pagi ini kita berada dalam dewan yang mulia seperti ini pagi ini. Jadi tuan-tuan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berlainan rupa, kulit pun berlain. Tuan-tuan putih kemerahan, saya kekelabuan sikit. Kan, sawah matang lah kata orang. Lepas tu ada yang berlain buat hidung dia, berlain mata dia, berlain dia punya pelet bahasanya. Tetapi Allah cantumkan di bawah satu kalimat yang sangat mulia. Kalaulah rupa parah tu menjadi ukuran, Sayyidina Bilal tak cantik mana tuan-tuan. Kalaulah rupa parah, kulit warna itu menjadi ukuran, kulit Sayyidina Bilal tu tak indah mana tuan-tuan. Kalaulah pekerjaan menjadi ukuran, pangkat menjadi ukuran, pangkat Sayyidina Bilal pun tidak tinggi mana, sekadar muadzin. Kulit warnanya hitam. Rambutnya pun tidak cantik mana. Tetapi Sayyidina Bilal seorang yang termasuk 10 yang dijamin syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sayyidina Bilal bin Rabah, yang daripada awal kehidupan pun seorang hamba abdi, kemudian dibebaskan, diseksa di tengah padang pasir, yang menjadi Sayyidina Bilal hebat, berada dalam syurga Allah. 10 yang telah pun disenaraikan, yang dijamin masuk syurga.
Datuk Macan jamin tak? Kita yang duduk dalam dewan ni tidak ada jaminan, tetapi kita digarantikan untuk sebagai seorang Muslim di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dengan kalimah yang kita telah ungkapkan. Jadi pengacara, terima kasih banyak. Round yang pertama ni ada berapa round? Tak ada dah kan? Ada lagi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di atas penjelasan oleh yang berbahagia Major General Datuk Seri Jamil Khair Baharum. Saya nak respon sikit lah Datuk Seri. Yang pertama, Allah ni dia tak tulis lagi lah benda tersilap. Yang kedua Datuk Seri, yang saya sebut Brigadier General ni nak habak sikit. Saya dulu kecil-kecil duk tengok forum Datuk Seri punya forum Perdana Ehwal Islam tu, Brigadier General dia lekat sebelah Datuk Seri. Tu nak habaq kata kesilapan kerana kecintaan tu. Dulu dia naik di forum perdana tu Brigadier General, lepas tu jadi menteri lah kan. Alhamdulillah lah. Okey, jadi saya nak respon balik pada apa yang disebut oleh Datuk Seri tadi. Antara poin akhir lah yang saya tangkap, yang saya akan lontarkan kepada sahibus samahah Datuk Arif Perkasa pada pagi ini ialah Datuk Seri menyebut bahawa yang menyatukan kita semua hari ini dalam pelbagai bangsa, saya difahamkan kita daripada pelbagai latar di sini, ialah kalimah tauhid ataupun akidah itu. Tidak ada soal mu'alaf ini golongan yang second class dalam Islam. Walaupun di sana ada pandangan mu'alaf ini golongan yang kedua, bukan daripada Islam yang asal dan sebagainya. Tapi Datuk Seri dah menyebut tadi bahawa apapun warna kulit, bangsa, latarnya, kita telah disatukan dan diletakkan pada kedudukan yang sama, iaitu Muslim yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu juga yang akan saya ajukan kepada yang berbahagia Datuk Arif Perkasa, Profesor Dr. Asri pada pagi ini. Iaitu kita lihat hari ini ada pelbagai bangsa, bukan sahaja badan beruniform, ada tentera, ada polis, ada APM. Kita ada daripada mungkin daripada Sabah, Sarawak, daripada Kadazan, Iban, daripada China, India. Ini bangsa yang menunjukkan Islam ini rentas, merentasi perkauman, merentasi bangsa, merentasi bahasa. Sebab itu bila Islam pergi ke India, dia tidak buang budaya India. Islam pergi ke China, dia tak ubah makanan China. Sebab itu antara penganjur kita pun restoran Datuk Muhammad Chan. Satu tepukan sikit kepada yang berbahagia Datuk yang bersama dengan kita pada pagi ini. Jadi mungkin yang berbahagia Datuk Perkasa, Datuk Arif Perkasa, Datuk Muhammad Asri boleh berikan sedikit pencerahan kepada kita bahawa Islam merentasi segala-galanya bangsa, keturunan dan sebagainya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Terima kasih ya fadil pengerusi majlis Taman Izzan. Terima kasih Datuk Seri Dr. Jamil Khair selaku penasihat agama kepada Yang Berhormat Perdana Menteri dan selaku bakal calon. Bakal calon tu banyaklah, macam-macam nak main. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, saya nak balik sikit kepada untuk kita ada tasawur untuk faham basic agama ni. Antara asas untuk kita faham basic agama kita ialah memahami keadaan the first generation of this religion, the generation of prophet and his companion, iaitu generasi para sahabat, para nabi dan para sahabat. Bila Islam datang,
agama turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi menjadi rasul. Orang-orang yang menerima Islam, mereka tu semua asalnya bukan Islam. Abu Bakar, kalau mengikut definisi mu'alaf ni, kita di Malaysia ni dulu dia tak Islam, masuk Islam, tu jadi mu'alaf lah kita panggil. Walaupun sampai kadang-kadang sampai 20 tahun. Walaupun asal makna mu'alaf itu maksud taklif tadi, iaitu dijinakkan jantung hatinya kepada agama. Kalau kita lihat itu Abu Bakar, mu'alaf lah. Dia dulu bukan Islam, masuk Islam. Omar, semua generasi para sahabat itu ialah asal bukan Islam, menganut Islam. So, tidak ada kecacatan pada asal itu. Yang timbul orang asal Islam dalam konteks mak bapak dia asal Islam ni setelah generasi kemudian. Dah para sahabat masuk Islam, kemudian anak-anak mereka tu lahir pada generasi kemudian. Second generation. Baru ada lahir dalam Islam, mak bapa Islam tak pernah melalui zaman kekufuran. Jika tidak, the rest of the first generation, mereka adalah ex, bekas bukan Islam. So tak ada beza dengan kita yang menganut Islam ini. Sebab itu agama apabila datang, ia memadamkan dosa-dosa yang lepas. Maka apabila mereka masuk Islam, seperti Khalid Al-Walid, dia punya kesalahan Khalid Al-Walid itu telah menyebabkan tumpasnya tentera Islam di dalam peperangan. Terbunuhnya Hamzah. Banyak benda yang dia buat tu. Peperangan Uhud. Tapi dia masuk Islam. Selepas daripada itu, dia buat tindakan-tindakan kepada orang Islam. Tapi apabila dia masuk Islam, Islam angkat dia. Lebih daripada itu, ada orang yang dalam rekod dia lawan Islam dahsyat. Abu Sufyan lawan Islam. Walaupun ada polemik tentang perbincangan Abu Sufyan ini di kalangan sarjana. Tetapi maksud Abu Sufyan. Tapi Nabi SAW nak jinakkan hati dia. Abu Sufyan, semasa Nabi dakwah di Mekah, dialah kepala dengan geng-geng lain lawan Nabi. Berapa lama tu? 13 tahun lamanya. Semasa Nabi pergi Madinah, dia punya gerakanlah juga berperang dengan Madinah daripada Mekah. Pada hari the day Prophet SAW masuk ke Mekah, baru dekat-dekat masa time tu, baru dia masuk Islam. Itu tahun ke-8 dah. Tapi Nabi tahu dia punya, orang panggil kepala jenis ketua ni, dia suka kepada dia, ada angin dia sikit lah. Angin orang nak jadi ketua. Nabi kata apa? Man dakhala masjidil haram fahuwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa amin. Siapa masuk masjidil haram dia selamat, siapa masuk rumah Abu Sufyan dia selamat. So dia pun ada rasa naik sikit lah. Sebelum tu dia masuk Islam. Orang Islam banyak yang kadang-kadang pandang rasa bila tengok Abu Sufyan ni duk teringat lama dia ni lawan Islam. Tapi Abu Sufyan sahabat. Akhirnya dia berperang sampai ke Syam, terkeluar mata dia di medan perang. Saya nak sebut hal ini supaya kita mempunyai gambaran yang jelas bagaimana Islam melayani orang-orang yang menganut agama Islam. Bukan soal bangsa dulu, tapi soal bagaimana Islam itu apabila sehingga dia pergi ke tempat lain. Apabila Nabi SAW mula nak buka sempadan lebih luas, surat-surat Nabi kepada Maharaja Rom, Maharaja Parsi yang tersimpan sehingga hari ini, apa Nabi kata? Min Muhammad Rasulillah ila azimir Rom. Min Muhammad Rasulillah ila azimir Furs. Daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Rom. Daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Parsi. Aslim taslam. Yu'tika Allahu ajra marratain.
Islamlah nescaya kamu selamat. Allah beri kepada kamu dua pahala. Apabila maksudnya kamu Islam, selamat. Aku tak ada masalah nak pi ambil kursi kamu ke apa, itu bukan. Kamu Islam, you can remain in your place. Duduk di tempat kamu. Jika tidak, fa'alaika ismul arisiin. Jika tak, kau tanggung dosa rakyatmu. Islam membuka empire. Islam bukan penjajah. Sebab tu dalam Islam ni dia panggil futuhat. Pembukaan. The opening. Dia pembukaan. Dia pergi ke Mekah. The opening of Mekah. Pembukaan Mekah. Di dalam sejarah Islam, bila Islam pergi bangsa-bangsa yang dulu, bukan saja mereka bukan bangsa Arab. Bukan saja mereka itu menganut Islam. Mereka bukan bangsa Arab pun. Ramai orang kita ni dia tak tahu. Dia ingat orang Iran. Semalam ada seorang artis terkenal. Dia hantar mari pasal di Iran tu ada demonstrasi. Pasal tudung ni. Jadi dia hantar mari, dia minta tolong kat saya. Tolong terjemahkan tweet Iran ni. Saya kata ni Persian. Ini Parsi. Oh dia kata lain ke Iran dengan apa? Arab. Tadi lain. Di Parsi. Yang ni Arab. Sebab tu ada hadis-hadis palsu. Bila orang Parsi ni masuk Islam banyak dan duduk dengan masyarakat Arab, yang jahil-jahil yang tak faham ni, dia kata innallaha idza ghadib anzalal wahyu bil farisiyah wa idza radi anzalal wahyu bil arabiyah. Tuhan bila marah turun wahyu dalam bahasa Parsi. Ah tu perkauman tu. Dalam sejarah apabila redha turun wahyu dalam bahasa Arab. Orang Arab tak puas hati dengan ni. Yaitu innallaha idza radi anzalal wahyu bil arabiyah wa idza ghadib anzalal wahyu bil farisiyah. Allah apabila redha wahyu dalam bahasa Arab, marah dalam bahasa Parsi. Semua ulama-ulama hadis kata semua hadis yang berbunyi perkauman bukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni uhibbul arab li'anni arab li'anna lughatul quran lughatul arab wa lughat ahli jannah lughatul arab. Hadis ini pun tersangat baik. Aku sayangkan Arab kerana aku Arab. Bahasa Quran bahasa Arab, bahasa ahli syurga bahasa Arab. Juga bukan hadis yang sahih. Kerana agama dia rentas kaum. Dia soal akidah. Sebab itu bila kita salat, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Supaya tidak ada gambaran bahawa agama ini agama Arab. Walaupun Quran dalam bahasa Arab. Sebab tu saya selalu buat ulangi ingatan. Saya ni duta apa nama pelancongan Islam Uzbekistan, dilantik oleh kerajaan Uzbekistan. Ini saya selalu sebut. Di dalam bidang hadis, tokoh-tokoh utama hadis semua bukan orang Arab, melainkan satu dua saja. Al-Imam Al-Bukhari, Muhammad bin Ismail Al-Bukhari itu bukan orang Arab. Bukan Arab. Kalau nak ikut kita sekarang ni dengan konteks Malaysia ni, seolah-olah hak Islam ni Melayu lah. Hak baru hak bukan Melayu ni kira Islam kemudian. Tapi kalau ikut asal, yang Islam awalnya ialah Arab lah. Satu dua orang saja yang bukan Arab. Masa awal, Bilal tadi yang disebut, Suhaib Ar-Rumi, itu pun ada bincang tentang keturunan Rumi ni. Yang lain adalah mereka, Salman Al-Farisi, beberapa orang, majoriti Arab. Tetapi kemudian apabila Islam berkembang, dia pergi ke negara-negara yang bukan Arab. Tapi Islam dia bukan conqueror, dia bukan apa? Penjajah. Islam apabila datang, dia membawa risalah wahyu. Dia bukan offer kamu kena duduk bawah aku. Hampa bukan Melayu kena duduk bawah Melayu kalau nak Islam elok-elok. Never. Islam apabila datang, dia menawarkan akidah. Bila kau terima akidah, kau dan kami sama. Inna abakum wahid, kullukum ya ayuhan nas, inna rabbakum wahid, wa inna abakum wahid. Wahai manusia, kamu Tuhan kamu sama, kawan kamu satu, bapak kamu satu. Ala la fadla li arabiyin ala ajamiyin, wala ajamiyin ala arabiyin, wala aswadin ala ahmarin, wala ahmarin ala aswad.
Dalam riwayat Imam Ahmad dan riwayat Al-Baihaqi, bahwasanya sesungguhnya tak ada lebih orang Arab atau orang bukan Arab, orang bukan Arab atau orang Arab, orang kulit merah atau orang kulit hitam, orang kulit hitam atau orang kulit merah. Illa bitaqwa, melainkan taqwa. Ini basic utama dalam agama. Bila Islam sampai, nikmat menyatakan agama yang tidak berpihak kepada kaum kulit dan bangsa ini. Sebagai saya sebut dia, Al-Bukhari bukan orang Arab. Tuan-tuan pergi ke Uzbekistan, kubur dia di Khartang. Saya selalu cerita. Itu pun hebat juga di Khartang, kubur Al-Bukhari itu lama. Dia penjajah Rusia, Soviet dulu kuasai Uzbek. Sampai orang tak tahu kubur Imam Bukhari di mana. Kebetulan Imam Bukhari ni masa mati, dia terbuang. Dianggap sesat oleh orang negeri dia. Dia atas krisis di kalangan para ulama dalam beberapa isu. Jadi, lupa. Soekarno punya jasa bila dia pergi ke nak melawat Soviet Rusia, dia kata bahawasanya dia nak melawat kubur Imam Bukhari. Saya ingat cerita itu bohong. Tapi bila saya pergi sana, orang sana pun cerita yang sama. Dia kata sebab itulah. Dia kata ketika itu barulah Rusia cari balik kubur tu nak membolehkan Presiden Indonesia pergi melawat kubur berkenaan. Tapi saya nak ceritanya ialah Imam Bukhari yang meninggal tu awal 256 Hijrah meninggal Imam Bukhari Muhammad Ismail. Ia bukan Arab. Tuan-tuan baca hadis rawahu Tirmizi. Tirmizi bukan orang Arab. Abu Isa Muhammad bin Saura At-Tirmizi itu bukan orang Arab. Yang meninggal pada tahun 279 Hijrah. Dia bukan orang Arab. Dia bukan orang Arab. Siapa lagi? Dan Tirmizi kubur dia di Tirmiz di Uzbekistan. Tuan-tuan pergi di Uzbek ni dia apa? Bukan cakap Arab. Dia tak boleh cakap Arab pun. Sebab dengan Rusia, baca Arab pun tak boleh lah. Tuan-tuan tengok apa lagi nak hadis? An-Nasa'i. Al-Imam An-Nasa'i. Ahmad bin Ali bin Shu'aib. An-Nasa'i daripada Nasa'. Dia bukan orang Arab. Kubur dia Nasa' sekarang dah ada di Iran. Bukan orang Arab. Siapa lagi? Abu Dawud. Abu Dawud. Sulaiman bin Ash'af As-Sajistani atau Sistani, dua-dua boleh dibaca. Sistan juga bukan Arab. Bukan Arab. Tadi Nasa' tadi saya dia duduk, Nasa' sekarang berada di, bukan di Iran. Nasa' berada di Turkmenistan. Bukan Arab. Ibnu Majah Muhammad bin Yazid Al-Qazwini bukan orang Arab. An-Nasa'i meninggal pada tahun 303 Hijrah. Bukan orang Arab. Abu Dawud bukan orang Arab. 375. Bukan orang Arab. Ibnu Majah bukan orang Arab. Tapi saya nak ceritanya agama yang adil. Abu Hanifah bukan orang Arab. Kalau nak ikut geng-geng ni, geng-geng yang keturunan yang mu'allaf lah. Ini adalah keadilan agama. Sebab itu, kenapa orang Islam gagal jadi lagi bangsa yang jadi agama yang hebat? Saya selalu ulang dan banyak ceramah siapa tengok. Saya sebut apa yang Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi. Ali An-Nadwi ni memang darah dia darah Arab tapi duduk di India. Tengok dia macam orang India. Tapi dia ketua kepada para sastrawan Arab. Bahasa yang hebat. Dia tulis kaifa dakhala al-arabu tarikh. Macam mana Arab masuk sejarah? Arab dulu ada kuda hebat, syair hebat, gagal menempatkan diri mereka di persada sejarah. Bila Arab jadi hebat? Setelah Islam datang. Kenapa Islam datang dia jadi hebat? Kerana Arab bukan jadi pergi masuk kawasan orang kerana untuk mengajak orang supaya menghormati Arab. Tapi masuk ke kawasan orang untuk membawa risalah Islam. Kami bawa tawaran akidah. Anutlah Islam. Beriman pada Allah. Agama yang merentasi perbedaan kaum. Ini yang berlaku dalam sejarah. Selagi kita tidak kembali kepada misi itu, kata Maulana Abdul Hasan Ali Nandwi,
Islam takkan naik. Semua ni ada kepentingan. Yang ni Melayu atau Melayu, Cina atau Cina, India atau India. Kita dipisahkan oleh geografi. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang ada ni mempunyai peranan yang besar supaya memahamkan orang Melayu juga. Bukan orang Melayu yang nak bagi faham tuan-tuan. Maksudnya agama ini rentas bangsa. Dia rentas bangsa. Dan ini kerana Allah menjadikan kita ni sama saja. La fadla li arabiyyin ala ajami. Tak ada lebih orang Arab atau orang Ajam. Orang Ajam atau orang Arab. Wassalallahu ala nabina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Satu jawapan yang saya ingat memberikan semangat lah. Bukan sahaja kepada mu'allaf. Tapi juga kepada yang merasakan diri sebagai Muslim asal. Cuma kita tak tahu lah mu'allaf ni yang baru masuk Islam. Yang dah lama ni mungkin ada istilah ya kot. Kan? Tapi macam Datuk sebut, kita keluarga Muslim lebih luas daripada segala-galanya. Kita pergi ke India walaupun makanannya berbeza, kita Muslim. Pergi ke China walaupun ada Chinese food, tetapi yang penting adalah akidah kita sebagai Muslim. Kita akan jumpa dan kita akan mulakan dengan Assalamualaikum Warahmatullahi. Jadi saya nak pergi pada pusingan yang kedua kepada Major Jeneral Datuk Seri Jamil Khair ni. Soalan saya sangat mudah. Datuk Seri lah bekas tentera, kor agama. Kemudian terjun ke dunia politik. Peranan yang agak berbeza. Mungkin wasiat lah. Bukan wasiat terakhir. Wasiat penting kepada seluruh pasukan keselamatan yang bersama dengan kita. Bagaimana memainkan peranan. Apatah lagi. Bukan sahaja membawa nama tentera, nama polis, nama pasukan keselamatan tercatik di badan-badan kita semua nama seorang Muslim. Kalau dahulu kalau kita buat salah, mungkin yang tercemar itu nama bangsa kita, nama keturunan kita, nama kaum kita. Tapi kita kini Muslim. Kalau ada salah dan silap, yang terpalit itu juga tentulah agama yang mulia ini. Jadi minta Datuk Seri respon sikit pada soalan ini. Bersilakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Untuk menjawab persoalan yang disebutkan tadi oleh saudara moderator kita, saya ingat kita telah melalui pencerahan-pencerahan yang begitu baik mulai daripada pagi tadi sampai kepada saat tadi. Mufti dah menjelaskan banyak pengalaman-pengalaman para sahabat dan juga begitulah kalangan tabi'in, tabi'in, tabi'in dan sehingga sampai mutaakhir ini kita melihat bahawa Islam berkembang dalam keadaan yang secara kita tengok dia tidak berkembang seperti mana berkembangnya kalau kita katakan di musim hujan tumbuh cendawan-cendawan begitu cepat dan layu. Tetapi kita melihat perkembangan dan pertumbuhan Islam dalam konteks negara kita Malaysia sangat tersusun dan sangat mempunyai apa tu pendekatan yang mungkin kita tak sedar. Oleh kerana nak share pengalaman saya sebagai mantan menteri yang pernah menjaga hal ehwal agama hampir 10 tahun. Saya melihat ada beberapa perkara yang mungkin kita tak sedar. Oleh kerana kita fahami bahawa peranan kita ni tak kira lah apa bangsa dan juga apa rupa agama kita asal. Tapi bila kita dah mengucap syahadah, kita sudah berada di dalam apa yang Allah katakan. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak kami ciptakan jin dan manusia ini melainkan untuk beribadah kepada Allah SWT. Maka dalam konteks untuk penentuan pengibadatan ini, dia tak boleh ada yang ibadat. Mungkin kita ukur hanya sekadar baca Quran. Mungkin sekadar solat. Mungkin sekadar puasa bulan Ramadan. Ataupun mungkin sekadar kita ukurkan banyaknya dia berwirid, berzikir dan sebagainya. Islam mencakupi keseluruhan. Maka sebab itu dalam konteks negara,
yang kalau saya kata nak share tadi, kita tengok betapa kita nak hati-hati. Dalam Malaysia ada 14 buah negeri, 14 orang juga mufti yang diwujudkan. Walaupun ada cakap-cakap yang macam sedikit sinis, dia kata Arab Saudi yang begitu besar, hebat, Mekah ada situ, Madinah ada situ, Kaabah ada di situ, Hajarul Aswad ada di situ, Rasul pun dilahirkan di situ, mufti seorang aja. Tapi dia kata Malaysia pasal apa buat banyak-banyak. Tuan-tuan, betapa kita menjaga dengan penuh perancangan untuk agama Islam. Daripada awal lagi dalam perlembagaan diletakkan perkara tiga perlembagaan negara. Islam is the religion of federation. Islam agama persekutuan. Dan diterjemahkan pula lepas daripada itu dalam perlembagaan, agama lain bebas untuk diamalkan dalam mana-mana bahagian di Malaysia dengan tidak, dengan syarat tidak mengganggu gugat agama Islam. Sebab itu kita melihat betapa penyusunannya begitu rupa, tak berhenti itu saja. Selepas daripada perlembagaan, turun pula kepada negeri, sebab peranan mufti-mufti pula nak jaga kesucian dan juga ketinggian agama Islam yang terkandung di dalam perlembagaan melalui pengwujudan peranan dan tugas para mufti untuk menjaga Islam. Sebab itu saya daripada awal tadi pun bila saya sebut kata nak bagi takrif apa, waktu saya sebagai menteri, saya jarang kalau wartawan tanya komen tentang di sudut apa hukum ini dan sebagainya, saya kata saya boleh jawab sebagai menteri, tetapi kalau saya jawab, maka saya dah mengambil peranan yang sebenar daripada kalangan mufti yang menentukan boleh dan tak boleh ini. Itu satu. Yang ketiga, saya nak sebut pula ialah, tuan-tuan tengok, di Malaysia, salah sebuah negara yang unik di sudut undang-undangnya. Undang-undang dalam arti kata, kalau di kebanyakan tempat, mahkamah sivil. That's it. Tapi dalam konteks negara kita Malaysia, kita ada tiga set undang-undang. Satu mahkamah sivil, satu mahkamah syariah, satu lagi mahkamah adat, custody court, yang banyak diamalkan di Sabah dan juga di Sarawak. Saya tengok ni banyak wajah-wajah Sabah, Sarawak ni. Dalam ni, Dusun, Kadazan, Dayak, Murut, Bajau, segala macam yang ada pada malam ni, petang, pagi ni, tengah hari ni. Tuan-tuan, ketiga-tiga set ini saya tengok ialah tujuannya mahkamah sivil, peranan hak yang berkaitan undang-undang dalam mahkamah sivil. Adapun dalam mahkamah syariah, yang soal nikah kahwin tu satu hal. Kita tak pergi dekat untuk nikah kahwin, kita pergi daftar pejabat nikah kahwin yang sebagaimana pejabat pendaftaran biasa bagi yang bukan Islam. Sebab dulu ni mungkin barangkali dia yang convert ni dulu pernah pergi pejabat pendaftaran untuk perkahwinan. Tetapi bila dia masuk Islam, dia sudah berada dalam lingkungan tanggungjawab mahkamah syariah. Macam tu juga apabila berlaku kematian, perwarisan dalam mahkamah syariah. Kita duk nampak. Takat tu saja kot. Saya nak bagi tahu, apabila timbul perbincangan soal perjudian, minum arak, tak semayang, tak puasa, orang Islam, sebab ni banyak duk cakap ni, tak habis lagi, dia tak apa-apa nak faham. Dia kata, apabila ada Genting Highland, apabila ada dekat dengan Shah Alam Kasbah, dia kata adakah tidak ada di sana peranan yang dimainkan. Saya beritahu bahawa selamanya Islam di Malaysia dan kerajaannya tidak pernah menghalalkan judi dan narkoba. Soal innamal khamru wal maisir wal ansab wal ajlab rijsun min amali syaitan fajtanibu, ayat mengharamkan judi arak kekal sampai hari ini. Habis yang ada? Yang ada Islam meletakkan di Malaysia. Siapa yang biasa pi Genting Highland? Ada dalam ni? Yang biasa pi Genting Highland? Ada? Taklah, sebelum ni lah. Pintu masuk tu pun dia dah tulis dah. Orang Islam tak dibenarkan masuk. Betul?
Artinya, untuk pencegahan ini sudah diaturkan. Soal tak kena tangkap itu, ada yang kata tu, ada yang terlepas. Anduk tu kedai-kedai, Pak D, Pak Nama Eko. Saya nak bagi, saya dah semak dah. Daripada zaman dulu pun, ada peruntukan, bukan kata pergi beli Nama Eko. Tengah naik motor, hujan turun lebat, dia tak tahu orang nak pergi takut basah, uniform takut baju dia basah. Dia pergi beret tu, motor dia tu bawah bangunan tu kedai tu. Penguat kuasa main tangkap. Seluk pakai kiri, kanan, atas, depan, belakang, bawah, tak ada pun nombor dia. Maknanya dia tak belilah. Cuma berhenti, dia habak kata, saya berhenti ni pasal hujan turun. Kawan tu pun kata, aku tahu juga, tapi dalam undang-undang Mahkamah Syariah, tak boleh berhenti di tempat yang salah pada waktu yang salah. Berhenti bawah tu pun kira salah. Yalah, yang tu jangan kita bincang lah. Itu urusan yang tercatat dalam undang-undang. Nak abang bagi, yang saya nak ceritanya ialah, selamanya tegahan daripada itu dah ada dalam Mahkamah Syariah. Dah dipraktis, tapi hak kena tak kena tak, dia kata tu ada juga hak pergi beli, hak itu tak kena tanggap pun. Ni kawan-kawan polis ramai ni, kok belah kampung saya, kalau hari Jumaat ni guak sepedak, saya orang juga sepedak. Ada penghuni guak ni. Dah pasal tadi mufti hebat dah kata tadi ni bakal calon. Tak tahulah calon ke tak, tapi saya nak buat bagi di guak sepedak tu, hari Jumaat, yang naik motor pergi nak semayang jemaat tengah hari tu, depan masjid, sebelum traffic light tu, balai polis. Dia tak pakai tepi keledah pun. Tak pakai tepi keledah pun. Bukan takat dia. Sekali dengan Tok Bilal dengan Tok Imam pun tak pakai. Hari Jumaat. Bukan takat hari Jumaat. OC balai pun, dia pun tak pakai apa. Pasal hari Jumaat. Nak pergi semayang jemaat. Jadi, ialah polis pun ada pertimbangan dia lah. Jangan hampa pibuk keluar dalam WhatsApp pula. Tak pasal-pasal aku kena pula. Tapi nak abak bagi maknanya, ada pertimbangan dia. So, kalau ada di kampung, ada dalam bandar, orang naik motor tak kena tangkap. That's one is not because the lack of law ataupun tidak ada undang-undang. Tetapi, itu soal penguatkuasaan. Cerita yang lain. Mahkamah Syariah sudah ada peruntukan yang bukan Islam tak dibenarkan berjudi, tak dibenarkan untuk minum arak. So kalau kita dapat fahami yang macam ni, kita dapat mudah sikit untuk kita tak kelih banyak. Ni kadang-kadang atas nama pentas politik yang berbeza dan sebagainya, kita bergaduh teruk. Mai kita duduk bersama, bagaimana kita nak mengharmonikan pada perkara yang sudah ada kebaikan, kalau perlu kita perkasakan. Jadi sebab nak cakap soal pengalaman ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, maka saya melihat waktu zaman saya dulu, saya nasihatkan juga, kita asingkan juga, pendapatan pun kita asingkan. Kalau duit daripada yang hak sumber-sumber yang tak boleh, kita asingkan dalam akaun lah. Nak perasin duit macam mana pula? Dalam bentuk akaun, maknanya jumlah berapa jatuh juta, berapa puluh juta diasingkan dalam akaun yang disimpan oleh MOF. Dan duit ni kalau kita tengok, dah minta pendapat daripada mufti, dah minta pendapat daripada kalangan majlis fatwa dan sebagainya, memfatwakan apa peruntukan duit ni boleh digunakan. Contohnya nak buat jalan, nak buat longkang, nak buat parit, nak buat jambatan, nak buat sekolah, nak buat benar-benar pusat permainan dan sebagainya, yang ni adalah merupakan tempat-tempat yang dibenarkan duit yang ada tadi. Jadi sebab itu saya melihat bahawa kalau kita sharekan tadi betapa keindahan, betapa kita sudah ada satu set yang begitu cantik, cuma kita bukan nak claim mileage. Sebab yang ni pun bukan dibuat di zaman saya. Zaman sebelum daripada itu sudah ada dah. Tapi bagaimana kita ingin perkasakan lagi? Bagaimana kita boleh memperkemaskan lagi untuk nak melahirkan sebuah negara Malaysia yang kita tadi, saya kata Perdana Menteri sekarang sebutkan bahawa keluarga Malaysia yang dapat untuk kita share, untuk sama-sama kita bangunkan bersama. Terima kasih, pengacara. Terima kasih kepada yang berbahagia Major Jeneral Datuk Seri Jamil Khair,
di atas pandangan dan juga pengalaman yang luas dalam pelbagai bidang yang beliau kongsikan pada pagi ini. Mudah-mudahan kebersamaan tuan-tuan dan puan-puan dalam apa yang beliau utarakan tadi dapat diambil manfaat. Sebagai pusingan yang akhir, buah kata penutup kita pada pagi ini dalam forum sempena program mu'alaf ini, dalam pusingan yang pertama tadi yang berbahagia Datuk Arif Perkasa Profesor Datuk Dr. Muhammad Asri ada menyebut tentang Khalid Al-Walid, tokoh besar ketika sebelum memeluk Islam. Beliau adalah panglima perang. Ketika memeluk Islam, beliau masih mengekalkan jawatan panglima perang. Demikian juga Muawiyah bin Abi Sufyan dan ramai tokoh-tokoh yang disebut oleh Sahibus Samahah tadi, mereka hebat, mempunyai jawatan yang besar sebelum memeluk Islam. Selepas peluk Islam pun, yang berbahagia Sahibus Samahah kata beliau teruskan juga kecemerlangan itu. Dan kita juga pernah mendengar ada hadis yang dibacakan oleh Sahibus Samahah bahawa kata Nabi, sesiapa yang baik sebelum Islam, dia juga akan baik selepas daripada Islam. Tapi kadang-kadang berlaku sedikit mungkin ketergelinciran. Hebat sebelum Islam tapi selepas Islam ni dia macam kurang sikit. Kan? Dulu mungkin pandai berniaga, lepas masuk Islam dia kira nak ambil duit zakat. Ya? Ini mungkin kita boleh bagi respon pencerahan daripada Sahibus Samahah yang berbahagia Datuk Dr. Arif Perkasa Profesor Dr. Mazhar pada pagi ini. Dipersilakan. Terima kasih Ustaz Mat Rizal. Tadi Datuk Seri Jamil sebut tentang mu'alaf ni berapa tahun. Ada neri-neri dia berbeza sikit tentang berapa tahun. Ada yang 3, ada yang 5. Tapi moralnya ialah apa dia? Dia tak boleh jadi mu'alaf selama-lamanya lah. Ya tu dia tak boleh lah, sampai dah nak mati dah duk panggil mu'alaf lagi kat kawan tu. Kalau macam tu, Abu Bakar, Omar pun mu'alaf lah. Kan? Sebab tu tarif mu'alaf ini ialah lebih luas, iaitu bukan saja, sebab tu kalau dalam pembahagian zakat, orang yang baru masuk Islam, orang yang kalau bagi zakat kat dia, mungkin dia masuk Islam. Orang yang kalau bagi zakat kat dia, menyebabkan dia tak rupa marah pada Islam. Semua tu boleh dapat zakat. Banyak, kalau siapa baca fiqhuz zakat Dr. Qaradawi tu, banyak kategori mu'alaf ni. Sebab tu peranan duit zakat tu besar. Supaya orang boleh rasa baik Islam dengan kita ni. Tapi tak apa. Islam, bila kita masuk Islam, masalah kadang-kala bila satu orang tu dia masuk Islam, dia apa kata, orang utang kata, "Han, jangan nak jadi macam dulu dah. Han kena jadi baru terus." Padahal dahulu dia ada benda-benda yang bagus. Tadi Ustaz Mat Rizal sebut, Nabi kata apa? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Ni, siapa yang mu'alaf ni dia dengar, ataupun siapa yang pernah masuk Islam ni dia dengar, dia bawa hadis. Nabi kata, "An-nasu kama'adin. Kama'adin al-zahabi wal-fiddah. Khiyaruhum fil-islami. Khiyaruhum fil-jahiliyati. Khiyaruhum fil-islami. Iza faqahu. Al-arwahu junudun mujannada. Ma tanakkarat minha ikhtalafat. Ma ta'arafa minha iktalafat. Wa ma tanakkara minha ikhtalafat." Dengan berbagai-bagai riwayat, Nabi kata manusia ini seperti dengan galian, galian emas dan perak. Emas dan perak tu dia duduk di dalam tanah, batu, pasir, orang ambil emas, orang buang batu. Padahal masa tu dia kotor. Kalau emas tu duduk di kedai, orang tak ambil, elok-elok duduk di kedai, orang ambil emas tu. Maksudnya kalau semasa jahiliyah Khalid tu hebat, walaupun masa tu berlumpur, dia masuk Islam, dia mesti hebat juga. Hasan bin Thabit, sahabat Nabi, masa jahiliyah hebat dengan puisi dia, syair dia, masuk Islam pun penyair yang hebat. Amr bin As, semasa duduk di dalam jahiliyah, ahli politik yang hebat. Ni antara orang panggil tokoh-tokoh hebat politik Arab ni, salah seorangnya Amr bin As. Tapi oleh kerana kita ni kadang-kadang ada sentimen Syiah apa sikit, kita tak baca Amr bin As punya politik. Beberapa
orang panggil tokoh besar politik, Muawiyah bin Abi Sufyan, Amr bin As, yang hebat. Sebab tu Arab panggil Sya'rul Muawiyah, rambut Muawiyah. Muawiyah kata, di dalam berpolitik ni, di dalam menguruskan ni, macam dengan tarik rambut. Kalau orang tarik, aku lepas. Kalau orang lepas, aku tarik. Sebab tu boleh buat, orang yang belajar, boleh buat apa? PhD tentang Muawiyah, tentang Amr bin As. Amr bin As ni, dia masuk Islam, dia masih hebat. Nabi masuk Islam je, Nabi bagi jawatan tu, kata, pergi kendalikan pasukan. Dan kerana dia orang bijak, bila Nabi hantar dia bawa satu petrol, dalam sebagian riwayat, dia pergi dalam satu pasukan, sahabat lain semua senior di dalam tentera, dia baru masuk Islam, tapi dia terkenal lah di kalangan Arab. Musim terlalu sejuk, orang nak nyalakan api, Amr bin As kata, jangan menyalakan api. Kalau nyalakan api, aku bakar hangpa sekali. Depa marahlah, apa-apa. Macam ni lah, biasa mana-mana pun bila lantik orang baru ni. Tapi depa taat dengan Nabi. Tapi sebahagian orang ni, dia ni dah baru masuk Islam, pegang jawatan kita ni pula. Dia kata, hangpa jangan duk bakar api. Bakar hangpa. Sejuk pula malam. Pagi orang tahu dia bersama dengan isteri dah. Lepas tu dia, orang lain semua berwuduk, orang lain semua apa nak solat, dia tak, orang tengok dia tak mandi. Dia terus hanya bertayamum, kemudian dia jadi imam. Lagi sahabat tak puas hati. Kemudian apabila masa perang, dia mengejar musuh, dia kejar tak habis. Separuh jalan dia kejar, musuh lari, dia berhenti, dia patah balik. Sahabat patah duk tunggu, rasa balik kat Nabi ni nak kena mengadu Amr bin As ni. Dapat jawatan baru ni. Pasal Nabi ni macam tu, orang yang ada kualiti yang lama Nabi lantik. Bila tanya Amr bin As kata, wahai Rasulullah, kita di tempat musuh pada malam. Kalau kita nyalakan api, musuh boleh agak kekuatan pasukan tentera melalui nyalaan api. Jadi aku tak bagikan dia nyala, aku suruh dia tahan. Lepas tu yang hang jadi imam, yang tak pi mandi wajib pasal apa? Dia kata, dia baru masuk Islam, tapi dia kata, aku ingat satu benda ya. Ayat Allah, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Kamu jangan bunuh diri kamu, Allah sayang kat kamu. Sejuk. Kalau aku mandi, lemah aku. Sakit aku, aku ketua tentera. Aku tayamu. Dalam riwayat kata, fadhahika Rasulullah. Rasul gelak ke dia? Maksudnya, pandai lah. Macam tu lah. Dia kata satu lagi, sebahagian riwayat menyebut kenapa dia tak ini. Dia kata, kita yang penting mesej kepada musuh, mereka dah tewas. Kalau kita kejar mereka lebih jauh, kita tak tahu lagi apa kemungkinan di hadapan. Dan Nabi akur dia. Sebab tu Nabi kata, khiyaruhum fil jahiliyah, khiyaruhum fil Islam. Yang terpilih masa jahiliyah, terpilih juga semasa Islam. Sayyidina Umar jahiliyah terpilih. Dia masuk Islam, dia terpilih. Kemudian Nabi kata, al-arwahu, tapi Nabi kata, idha faqahu, dengan syarat dia kena faham agama. Masuk Islam, tak faham agama, nak satu ketudukan, payahlah. Masuk Islam, faham asas kepada agama. Apa yang kita pakar di dalam bukan Islam dulu, diambil kira semasa kita Islam. Second, ialah potongan hadis tu Nabi kata, al-arwahu junudun mujannadah. Ruh-ruh kita ini adalah merupakan tentera-tentera yang diasuh ataupun yang dihimpun. Tentera ni bila mujannadah, ditrain, dia jadi pasukan. Ma ta'arafa minhu ittalaf, kata Nabi. Apa yang dia kenal, dia bergabung, dia dekat, dia suka. Ma tanakara minha ikhtalaf. Apa yang dia tak kenal, dia akan berbeda. Kita bila pergi medan perang, kita tak mungkinlah tentera silap sampai pijuan musuh tembak kawan sendiri. Dia punya train tentera tu, dia akan tahu ini kawan dia, yang tu musuh dia. Yang mana musuh dia tembak, ya tadi tu Datuk Sri sebut tembak banyak kan. Yang mana bukan musuh, yang mana kawan dia akan bersatu. Nabi kata ruh manusia ni macam tu.
Bila chemistry dia tu kena, kita akan suka. Bila kita masuk Islam, hak mana hak kita tak suka dulu, kita jadi suka. Bila kita tak, apabila kita masuk Islam, dulu kawan-kawan kita yang syirik, yang apa, kita dah tak ada dah benda tu dalam diri kita. Ruh, diri-diri yang sama, orang-orang yang sama, ruh telah berubah. Nabi kata, al-arwahu junudun mujannadah. Dalam hadis ni. Sebab itu tuan-tuan, sahabat-sahabat yang masuk Islam ni, ini adalah agama yang bagi peluang pada tuan-tuan. Kadang-kadang orang dia masuk Islam ni, dia selalu sebut saya ni, alah. Kadang-kadang model penceramah juga. Kami ni, mak bapak bukan Islam. Kami ni, dia diungkit seolah-olah itu titik kelemahan dia. Padahal itu ada titik untuk dia kadang-kadang lebih experience, lebih merasai apa itu agama dengan perubahan yang dia ada. Kadang-kadang orang yang dia tak tahu apa kepahitan syirik. Dia dulu lahir dah semayang, dah tak tahu syirik. Dia tak tahu kepahitan syirik. Tapi orang yang lahir dalam syirik, masuk Islam, dia tahu apa itu makna kemanisan iman dan tauhid. Akhirnya, mesti saya nak sebut ialah, bila kita masuk Islam ni, sebahagian dah lama lah masuk, kita tak payah fikir pasal orang lain. Kita fikir pasal kita. Tujuan kita masuk Islam kerana kita nak berdiri selamat di hadapan Allah di akhirat kelak. Itu ya. Bukan nak kita masyarakat Melayu kata apa, bos di pejabat kata apa, member hak Melayu kata apa, member hak masuk dah kata apa. Itu bukan tajuk dah. Kita masuk Islam semata-mata kerana kita nak menyelamatkan diri pada hari kita menghadap Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan semua saudara-saudara sekalian terus berjaya dengan kerjaya dan kedudukan saudara, dan akan menjadi mesej yang baik pada orang yang telah Islam daripada awal, untuk terus berpegang dengan agama dia dan bersyukur atas nikmat dia lahir dalam Islam, dan untuk orang yang bukan Islam lagi, untuk dia masuk ke dalam agama ini. Kalau kita lepas masuk Islam pun nampak lagi selekeh dia ni, dulu okey juga. Sejak masuk Islam ni nampak teruk betul ya. Ini mesej negatif lah. Mudah-mudahan kita, saya dulu mengaji, guru selalu kata, antum thagr min thughuril Islam. Kamu adalah benteng daripada benteng-benteng Islam. Jagalah Islam daripada benteng kamu. Mudah-mudahan kita semua berusaha menjaga Islam daripada benteng kita. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan kata-kata akhir daripada sahibus samahah yang cukup mendalam, dan beliau sering kali mengulang untuk mengingatkan diri kami dan diri kita semua bahawa siapapun kita, di manapun tuan-tuan berada, kita adalah benteng daripada benteng-benteng Islam. Setiap daripada kita berperanan, apatah lagi tuan-tuan yang terdiri daripada pasukan keselamatan yang menjadi benteng pertama kepada negara ini. Saya ucap terima kasih kepada pihak penganjur yang memberikan peluang kepada ketiga-tiga kami untuk memberikan buah pandangan dan buah fikiran, dan memberikan peluang untuk saya melontarkan persoalan kepada kedua-dua tokoh yang kita jemput pada pagi ini. Saya difahamkan pihak penganjur telah selama 3 hari berturut-turut dengan pelbagai topik dan isu. Mudah-mudahan tuan-tuan mendapat tasawur yang jelas, imej dan pandangan yang jelas tentang agama yang suci dan murni ini. Jadi bagi mengakhiri, tugas saya hanya sebagai moderator pada pagi ini mengajukan soalan. Saya memohon maaf jika ada tersalah kata, tersilap bahasa. Dan mudah-mudahan soalan-soalan yang saya lontarkan itu dengan jawapan yang diberikan ada manfaatnya untuk saya dan juga untuk tuan-tuan. Mudah-mudahan kehadiran tuan-tuan hari ini balik sebagai Muslim yang lebih baik daripada apa yang ada sebelum ini. Marilah kita sama-sama kita menjadi benteng kepada agama ini. Kerana akhirnya kita akan balik tanpa apapun jawatan melainkan sebagai Muslim. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih sekali lagi.